Assalamualaikum. Hai dan selamat sejahtera. Selamat petang semua. Saya akan berkongsi tentang bahaya jantung berdebar-debar ataupun jantung berdegup laju. Palpitations. Siapa di sini yang selalu ada macam ni? Selalu ada rasa jantung berdebar-debar lebih daripada biasa ataupun berdegup laju? Siapa di sini ada? Saya pasti ada kan? Dan juga ataupun anda tahu siapa yang mempunyai gejala yang macam ni, gejala jantung berdebar? Boleh tolong forward, sharekan live kita pada malam ini, comment and like kepada semua yang anda kenal lah, yang lain, biar sama-sama dapat ilmu dan manfaat untuk pada malam ini topik. This is very interesting sebab kan paling biasa lah ni, paling biasa orang ramai datang cakap, doktor saya berdebar-debar, doktor I rasa jantung I laju sangat, apa semua ni. What to do, what is happening. Jadi kena tahu tanda-tanda dan amaran jantung berdebar ni apa sahaja. It could be tak berbahaya, tapi ada juga kondisi yang boleh menjadi suatu petanda kepada penyakit dan juga berbahaya. First kali yang selalu menyebabkan jantung berdebar atau jantung berdegup laju lah, ataupun rasa palpitation, tak pernah tenang. Ada kan, ada orang dia kadang-kadang berdebar, kadang-kadang berdegup laju, tapi ada yang juga rasa all the time. Jadi apa punca jantung berdebar ataupun berdegup laju ni? So, yang pertama sekali lah, yang paling common, bukanlah paling common, sebenarnya dia sering berlaku kepada setiap golongan usia. Tak ada boleh terjadi di antara mana-mana golongan usia ataupun perempuan atau lelaki. Apakah itu petanda pertama yang menyebabkan jantung berdebar ataupun jantung berdegup laju? Apa? Kemungkinan mempunyai anxiety. Anxiety ataupun kerisauan yang melampau, ataupun mungkin disebabkan oleh stress factor, depression, stressor, ada faktor stres yang menyebabkan jantung you berdegup laju. Jadi biasanya orang-orang dengan anxiety atau kerisauan melampau ni, dia memang senang untuk mendapat jantung berdebar. Kerana pada saat you berdebar, saat you risau, saat you anxiety tu, tubuh badan meriliskan hormon yang boleh meningkatkan degupan jantung. Jadi mungkin tanpa anda sedari, sebenarnya anda mempunyai masalah anxiety, masalah kesihatan mental anxiety yang tidak pernah diperiksa. Jadi kena check, kena ambil tahu kan. Dan juga kadang-kadang bila jantung you dah berdegup ni, ataupun pada saat suatu kondisi situation di mana body kita tidak bersedia ataupun diri kita tidak bersedia menghadapi sesuatu situasi atau condition, kita panggil tubuh kita bereaksi terhadap sesuatu perkara itu, kita panggil sebagai fight or flight response. Di mana body kita ready ni, nak fight ke, nak berlawan ke, nak adapt ke, macam mana. Jadi itu dah menimbulkan rasa debar-debar, degup jantung yang sangat laju. Dan bahayanya, anxiety yang tidak dikawal atau tidak dirawat, dia boleh lead kepada jadi panic attack. Kerisauan melampau terjadi panic attack. Panic attack ni biasanya datang dengan menggigil-gigil terlebih, rasa sejuk, kemudian sampai sesak nafas, tak boleh bernafas, dah semua rasa nak tanggal tudung, nak tanggal baju. Itu yang terjadi apabila berlakunya panic attack. Ini bahaya sebab bila panic attack, you tak boleh kawal, degup jantung you laju, darah pun tinggi, darah pun naik. Jadi ada terkejut, takut. Betul, itulah yang saya katakan, bila you menghadapi fight or flight response, body kita tak ready untuk menghadapi sesuatu situasi tu, terjadilah tekanan, stressor, dan jantung berdegup non-stop. Itu yang pertama lah tadi, kemungkinan anda mempunyai anxiety atau kerisauan yang melampau, keresahan yang terlebih-lebih. Ini yang pertama. Kedua ni famous lebih-lebih lagi antara golongan muda ke apa. Yang kedua adalah disebabkan oleh exercise.
ataupun bersenam. Tetapi apa exercise jenis apa? Exercise yang strenuous, yang vigorous, exercise yang berlebihan, exercise yang tidak bersesuaian. Siapa yang semalam dah tengok atau mengikuti live kita dengan Datuk Dr. Nordin, dia ada mention kan tajuk dia mengenai senaman yang berlebihan. Okey, ni dia nama kita panggil strenuous atau vigorous exercise. Exercise berlebihan yang tidak bersesuaian dengan you. Sebagai contoh, tak pernah exercise, kadang-kadang je mungkin jogging 10 tahun lepas, tiba-tiba ikut kawan nak pergi masuk join marathon ke ataupun join fly cycle gym kan, ataupun join Zumba, tapi you buat lebih daripada biasanya bila you tak prepare jantung you atau badan you untuk melakukan sesuatu exercise tersebut. Waktu tu dengan rasa teruja, dengan jantung dah try to compensate body you, tu waktu tu lah jantung berdebar dan berdegup laju. Jadi banyak soalan juga tanya, doktor, waktu exercise kenapa jantung rasa berdebar-debar? Cuba tengok balik diri you dan cara exercise you, adakah anda melakukan exercise yang dengan betul, bersesuaian dengan yang tubuh anda boleh hadapi, yang boleh compensate. Jadi kita ni kena buat sesuatu tu bersesuaian lah. Jadi macam you nak start enjin kereta, bukannya you boleh terus start, zoom jalan terus dengan aircon blast on apa semua tu, kereta cepat rosak. Kita kena panaskan minyak, panaskan enjin dulu kan. Dan bila dah lama sikit, baru you boleh jalan. So that you protect enjin kereta you tak rosak. Jadi, waktu exercise pun sama. Awal-awal, kena ada level lah. Mula-mula lari berapa kilometer per hour ke apa. Contoh lah kan kalau nak strenuous itu. Dan kemudian tengok balik semula yang ikut-ikut fly cycle tu kan. Banyak patient yang kita tahu ikut fly cycle, kena serangan-serangan ni. Memang ada sebab you masuk level yang salah. You masuk, you ikut kawan you, you tak pernah berbasikal, you tak pernah berkayuh, tiba-tiba you ikut level 3, ikut 4 atau basikal outdoor tu, terus je naik mountain hike apa ke semua tu, tidak bersesuaian dengan you. Jadi you kena prepare badan you. Badan kita kena tahu sendiri composition body kita dengan metabolic. Jadi exercise ni walaupun memang bagus untuk exercise sihat, tetapi kena cari senaman yang bersesuaian dengan diri kita. Dan kalau nak memulakan sesuatu apa-apa tu, kenalah daripada grade-grade dia. Kalau you bukan atlet, tak biasa bersenam, tak biasa melakukan aktiviti berat, you terus je laju, memang you mulalah berdebar, jantung berdegup, tak boleh tidur. Selalu dia punya gejala keluhan, dia akan cakap, doktor saya tak boleh tidur lepas exercise, berdebar-debar, takut nak periksa jantung. Ialah sebab you put pressure on your jantung, jantung tak pernah dapat tugasan melampau macam tu, kita bagi, terkejut dia. Okey, jadi kena tahu kemampuan diri kita dan keterbatasan tubuh badan kita lah, fizikal tubuh badan kita. Jadi you kena tahu. Ramai yang telah mendapat manfaat dari DND 369 Sacha Inchi Oil. Pastikan DND 369 Sacha Inchi Oil yang original hanya dari DND. Dapatkan daripada dropship sah DND. Okey, yang ketiga, penyebab ketiga ni lah. Ni more like of penyebab lifestyle. Apa yang menyebabkan jantung degup laju dan berdebar? Nikotin intake. Apa tu nikotin? Nikotin intake ni. Siapa ni? Golongan siapa rasa bersalah? Golongan perokok. Smokers. Tak kisahlah perokok. Rokok biasa ke? Perokok elektronik ke? Perokok gulung daun ke apa ke? Semua tu menyebabkan sebab ada bahan chemical dalam rokok-rokok tersebut yang boleh memang akan menyebabkan releasation of hormone yang akan meningkatkan degupan jantung you ataupun jantung you berdebar. Jadi perokok-perokok ni tak boleh lah mengambil alasan, saya rokok vape je doktor, saya rokok tembakau je doktor. Tak ada. Semua bahan yang you gulung dalam tu, apa-apa pun, memang boleh meriliskan chemical yang akan meningkatkan degupan jantung, berdebar-debar. Okey. Dan juga satu lagi, rokok memang diketahui lah bahaya dia. Selain daripada itu, antara penyebab utama kanser. Bukan kanser paru-paru sahaja, semua jenis kanser. Kanser tekak ke, kanser hidung ke apa semua tu berpunca daripada rokok sendiri, daripada nikotin and tar intake. Jadi untuk perokok ni memang tiada cara lain
apa? Hanyalah berhenti rokok, quit smoking. Itu sahaja. Tak boleh, doktor kalau saya nak merokok tapi saya nak try ambil ubat ni untuk stopkan degup jantung laju berdebar-debar, tak ada. Memang kena stop sahaja. Okay. Alright. Okay, and then yang ketiga. Yang ketiga ni, biasanya buat pesakit-pesakit yang dah tahu diri dia lah. Pesakit jantung ataupun penyakit jantung yang disebabkan oleh, kita ada nama dia ACS, Acute Coronary Syndrome. Di mana ini adalah salur darah jantung yang tersumbat disebabkan oleh apa? Plak-plak atau kolesterol atau kalsium yang terkumpul deposited di saluran darah jantung you. Jadi menyebabkan jantung you, pengaliran darah dia tak bagus, adalah sakit jantung ni, Acute Coronary Syndrome. Disebabkan oleh Acute Coronary Syndrome ni ataupun pesakit jantung ataupun penyakit jantung, boleh mengakibatkan arrhythmias pada jantung kita. Arrhythmias tu gangguan irama. Irama jantung tidak irregular. Sama ada terlalu rendah atau terlalu tinggi. Dua-dua pun tidak baik. Jadi arrhythmias ni yang menyebabkan juga, boleh menyebabkan jantung berdebar-debar. Jantung berdebar-debar, degup jantung laju. So, dua-dua tu boleh jadi penyebab dia. Yang kelima adalah disebabkan oleh keseimbangan electrolyte. Okay, keseimbangan elektrolit atau electrolyte imbalance kita panggil. Apa itu keseimbangan elektrolit atau electrolyte imbalance ni? Biasanya orang dengar selalu cakap, doktor saya tahu elektrolit tu air yang minum lepas exercise lah, lepas marathon. Yes, betul juga, penambahan elektrolit daripada situ, air yang diminum apa tu, doktor selalu dapat lepas marathon. Minuman-minuman Gatorade lah, 100 plus apa semua tu, kata penambahan elektrolit. Okey, tapi elektrolit yang kita nak cakap ni, elektrolit dalam tubuh badan kita. Imbalance of this electrolyte, keseimbangan elektrolit dalam badan kita. Okey. Jadi untuk manusia ni, tubuh badan kita ni, ada banyak sangat elektrolit ya, ada berbagai jenis. Tetapi yang biasa sangat, yang paling antara yang major, yang memberikan kesan major adalah biasanya lah sodium, potasium dan magnesium. Ini antara yang kita tengok waktu pemeriksaan darah, electrolytes dia, yang mana yang okey, yang tidak okey. Tapi tiga ni yang biasanya boleh mengalter atau memberi kesan major kepada jantung. Jadi waktu kita tengok tu, darah tu, kalsium, magnesium tu semua tu, kalau ada terkurang salah satu atau terlebih salah satu atau satu tak ada langsung apa semua tu, jadi yang kita panggil ketidakseimbangan, sangat bahaya. Bila berlakunya ketidakseimbangan electrolytes atau electrolyte imbalance, ini yang menjadi punca ni, degup jantung laju. Apa saja yang boleh menyebabkan electrolyte imbalance? Ada banyak jenis, ada banyak faktor. Antaranya penyakit kronis, penyakit yang dah lama. Apa-apa penyakit kronis. Kedua, boleh disebabkan juga oleh infeksi atau jangkitan. Saat demam ataupun denggi yang kita kehilangan banyak cairan dalam tubuh badan, itu mengakibatkan electrolyte imbalance juga. Yang ketiga kemudiannya, yang biasanya orang kurang tahulah kan, dia tak pasti ini boleh menyebabkan electrolyte imbalance adalah di mana kondisi dehydration. Bila kita dehydration, macam contoh you kena diarrhea kan, diarrhea, terkena infection pula, jangkitan kuman, food poisoning. Dalam waktu yang sama, kita dehidrasi, body kita tak dapat makanan masuk yang betul, dan kemudiannya ada pula jangkitan cacing atau kuman atau apa yang menyebabkan diarrhea tu. Inilah antara punca utama electrolyte imbalance. Jadi bila electrolyte imbalance, memang jantung you berdebar-debar sampai berpeluh pun ada, dan kemudian you berasa berdegup laju ni. Ini antara penyebab dia lah, electrolyte imbalance. Okay, dan kemudian apa sahaja tadi kita dah sebut. Ada faktor exercise, ada faktor nikotin atau perokok, kemudian ada faktor anxiety atau mental health issue atau depression ataupun panic attack. Yang seterusnya ini antara penyebab yang jarang orang sangka, dia tak expect pun dia akan ada inilah, iaitu mengalami masalah thyroid. Thyroid ni dah berkali juga kita ada cakap dalam video-video sebelum ni kan, memang banyak penyebab dia dan punca dia semua. Jadi thyroid ni, yang thyroid yang macam mana? Mengalami masalah kelenjar thyroid, iaitu apabila thyroid ni, kelenjar thyroid you over produce
thyroid hormone, iaitu kita panggil hyperthyroidism lah, yang melebih. Jadi orang yang ada masalah thyroid kan, dia memang jantung dia sentiasa akan rasa berdegup kencang, berdebar-debar. Dan tanda lain hyperthyroid ni itulah kurus, berat badan tak naik-naik, lepas tu senang berpeluh, senang panas. Dia macam, doktor saya senang berpeluh, senang panas, tapi jantung berdebar-debar non-stop sampai laju ni. Dia rasa, dia pegang nadi dia sendiri, memang dia rasa memang kuat, dan kemudian jantung dia berdebar-debar sampai rasa nak pecah, nak keluar. Biasanya kita akan sarankan macam ni, cuba melakukan pemeriksaan darah, cek thyroid. Memang akan ada beberapa orang yang memang datang balik dengan masalah, betul mengalami masalah kelenjar thyroid. Biasanya hyperthyroid. Ini harus periksa, bahaya. Sebab lama-lama bila you tak kontrol pengeluaran atau penghasilan hormon thyroid tu, jantung you akan overforce work. Jadi lama-lama bahaya untuk diri you sendiri. You akan dapat hypertension, akan dapat komplikasi penyakit lain daripada penyakit kelenjar thyroid ini. Okey, kemudiannya ni lagi satu ni yang orang biasa ada common, ada penyakit ini dan kemudian menghadapi degup jantung laju atau berdebar tapi tidak tahu ini punca dia, adalah orang-orang yang menghidapi atau mempunyai masalah anemic. Okey, sebelum ni saya dah pernah review, saya pernah cakap, saya pernah buat video live juga tentang masalah anemic ni. Anda boleh tonton lagi sekali untuk tahu ini adalah antara tanda dan penyebab dia. Okey, seperti yang kita tahu, anemia atau anemic adalah isu atau masalah kondisi di mana kekurangan sel darah merah. Okey, kekurangan sel darah merah sama ada kurang penghasilan sel darah merah tersebut dari badan sendiri, atau yang kedua, sel darah merah dihasilkan rosak. Yang ketiga adalah disebabkan oleh kehilangan atau pengeluaran sel darah merah. Mungkin daripada trauma atau aksiden atau perdarahan atau infeksi kan. Jadi ini maksud anemia. Jadi kenapa anemia ni boleh menjadikan jantung berdebar atau berdegup kencang kan? Sebab bila you tak ada sel atau bahan yang untuk bawa oksigen transport dalam badan, tak ada red blood cell tu, oksigennya tak fulfill dalam body you, dia kena compensate. Jadi jantung you tak cukup, dia macam sama kondisi macam orang dehydration. So bila tak boleh compensate, jantung kita berdebar-debar, degup jantung laju. Dan antara golongan yang terkesan juga dengan anemia ni tanpa sadar sebenarnya adalah kaum wanita. Pada saat anda pregnant, dan ini yang paling sering lah pada semua jenis umur dari awal period, pada waktu menstrual cycle, pada waktu haid. Waktu kita period, sebenarnya tanpa kita sedari, kita keluar darah tu boleh plus minus dalam 15 ml. Jadi itu sebenarnya sangat banyak. Dan mungkin waktu period juga tidak memakan makanan sumber penambahan darah yang betul, ataupun tidak mengambil suplemen darah. Jadi memang darah merah you kurang, maka dengan itu terjadilah anemik pada saat period sahaja. So waktu you period tu sebenarnya darah kita banyak sangat keluar, jadi kita tak compensate balik, maka dengan itu terjadilah anemik pada saat menstrual, pada saat period. So bila you dah ada period tu, oksigen level you kurang, jadi you berdegup laju, tak cukup. So ni adalah antara condition yang menyebabkan anemia, dan juga degup jantung laju, berdebar-debar. Tapi tak ramai orang periksa ni sebab dia tak tahu. Okay. Dan faktor yang last ni, ini lifestyle lah, more of lifestyle. Dan saya rasa ramai yang tahu tapi tidak mengambil tahu ataupun meremehkan, adalah faktor pengambilan kafein. Siapa kat sini memang kafein lover, coffee lover? Setiap kali minum jantung berdebar, jantung berdegup. Okey. Kafein ni lagi satu, pemahaman kita kena betul. Kafein bukan hanya datang daripada kopi. Teh pun ada kafein. Milo pun ada kafein. Minuman-minuman proses tu semua tinggi kafein. Jadi bila kita ambil kafein intake, kafein ni dia memang ada bahan yang boleh rilis, tolong rilis hormon norepinephrine ke epinephrine, noradrenaline ke adrenaline ni, untuk semua bila sekali keluar
memang you punya degup jantung laju. Lagi-lagi siapa yang heavy caffeine intake, memang you akan rasa jantung tu berdebar, degup jantung laju setiap kali kita minum caffeine. Caffeine dari apa-apa lah. Kadang-kadang, doktor saya tak minum caffeine, saya tak minum kopi, saya minum teh, saya minum Milo. Yes, tea and Milo pun ada caffeine. That's why kita kena tahu bahannya semua, kena perbetulkan balik semula pemahaman kita. Jadi siapa-siapa yang always ambil heavy caffeine intake, kena ambil pada waktu yang betul lah. You minum pagi sebab caffeine ni dia stay dalam badan kita lama tau, before kita boleh wash out dia. At least 8 hingga 12 jam. Jadi kalau you minum waktu malam tu you memang tak boleh tidur lah. Sebab bila you tak boleh tidur, tu yang menyebabkan degup jantung laju, berdebar-debar sampai berpeluh-peluh, rasa sampai macam seram sejuk. Doktor, apa yang terjadi pada malam ini? Mungkin anda baru saja mengambil caffeine intake. Jadi itu antara penyebab jantung berdebar dan degup jantung laju. Siapa yang selalu tu mengakukan memang betul. Yes, okay. Jadi inilah antara faktor dan penyebab jantung berdebar dan jantung degup laju. Tapi perlu tahu, memang ada faktor yang tidak terlalu bahaya untuk kita, tapi ada beberapa faktor yang harus kita mendapatkan bantuan dan juga melakukan pemeriksaan ataupun untuk pastikan bersesuaianlah rawatan yang kita akan dapat. Jadi kena pergi juga periksa kalau terlalu selalu. Ni ada juga yang macam tanya, doktor, kenapa setiap kali saya ternampak ex saya ataupun crush saya berdebar-debar ni dan jantung berdegup laju? Yes lah, of course lah, sebab you teruja. You ada stress factor kat situ. Bila you excited, dia release hormon-hormon tu yang membuatkan jantung you berdegup laju kan, berdebar. Tapi tu dah lain lah, yang nampak-nampak ex yang dengan yang nampak crush tu. Tapi boleh, memang betul. Cuma kalau terlalu selalu sangat, mungkin kena dapatkan pemeriksaan. Apa yang terjadi sebenarnya sampai you always rasa you berdebar kalau nampak orang tu kan. Jadi kena periksa. Okay, baiklah. Jadi sampai di sini saya punya perkongsian ilmu untuk mengenai jantung berdebar dan degup jantung ni. Jangan risau, siapa yang terlepas atau masuk setengah jalan boleh tonton lagi sekali video kita ni. Saya akhiri dengan tagline saya, let go and feel good. Okay, Assalamualaikum, selamat malam. Jumpa kita di lain hari untuk perkongsian ilmu dan edukasi kita. Thank you.